Hai semua, Assalamualaikum. Jom kita mendonat pula kali ni. Kalau cakap pasal donat, semestinya kita nak donat yang lembut kan? Ada macam-macam cara dan bahan nak lembutkan, sama ada guna bahan aditif macam bread softener, cream super lah, atau bahan semula jadi macam kentang. Dan kali ni, Cik Noh nak guna tambahan bahan yang dibuat sendiri iaitu tanzong ataupun wateru. Cara ni memang famous lah dekat sebelah Asia untuk lembutkan roti. Tepung tu kita masak dengan air sampai jadi pekat dan tambah masuk dalam dough. Memang boleh jadi lembut sangat. Dan kemudian Cik Noh akan tunjuk cara untuk buat adunan dough donat sampailah kepada cara membentuk dan juga goreng. Nanti sama-sama kita tengok hasil dia. Okey, mula-mula sekali, Cik Noh nak buat basic tanzong. Ha, inilah bahan homemade yang boleh lembutkan roti ataupun donat kita. Mudah sangat. Resepi asas, 2 sudu besar tepung gandum dan 1/3 cawan air ataupun lagi satu cara nak ukur dia, guna 6 sudu besar air. Cik Noh ukur guna sudu metrik ni. Masak atas api perlahan dan kacau sampai pekat, sampai kita boleh lorek garis macam ni dan dough tak cair. Ataupun bila kita jatuhkan dough, macam hentak sikit tu, dough jadi bentuk V tajam macam ni. Ha, kira dah okey lah. Keluarkan daripada kuali dan sejukkan. Jangan biar dalam tu, nanti keras pula. Okey, dah settle buat tanzong. Untuk adunan dough donat, susu full cream setengah cawan. Cik Noh akan panaskan sikit guna microwave. Agak-agak suam kuku je. Bila celup macam ni, ha, terasa suam sikit hujung jari. Jangan mendidih, nanti yeast tu boleh mati dengan jari kita sekali KO. Ni yeast kering ataupun instant dry yeast dalam 2 sudu kecil. Masukkan gula 2 sudu besar. Cik Noh guna gula kastor ataupun gula halus. Kemudian kacau sikit dan biar yeast kita tu aktif. Kita rehatkanlah. Sementara tu, pecahkan telur 1 biji je. Nasib baik dah basuh telur. Kalau tak, naya je. Ada extra flavour. Kacau sikit telur agak-agak sebati. Tepung untuk resepi ni sepatutnya ataupun seeloknya lah guna tepung roti. Tapi Cik Noh guna tepung gandum yang biasa je pun boleh juga. 2 cawan dan campur setengah cawan lagi. Tepung ni memang tak payah ayak eh. Kita sebab bukannya nak buat kek pun. Jadi tak payah ayak. Butter 2 sudu besar. Cik Noh agak-agak je ni. Boleh guna margarin ataupun pelanta. Ha, kena cakap pelanta. Orang kita kalau cakap margarin macam confuse kan. Cakap pelanta, ha, semua jenis dipanggil pelanta. Okey, jom timbang tengok. 1 sudu besar 14 gram. Okey, ha, memang tepat sekali. Biarkan butter lembut sikit. Dalam bekas tepung tadi, masukkan garam. Ni 1/4 sudu kecil, sudu metrik. Susu tepung, kalau tak ada, mesti ada yang nak tanya kan? Kalau tak ada susu tepung, Cik Noh, ha, nak ganti apa? Boleh ganti dengan susu pekat. Susu tepung pula jenama apa, Cik Noh? Guna je jenama apa, tak kisah. Okay? Nanti boleh rujuk description. Eh? Ha, ni tengok, yeast kita dah aktif. Dia dah macam terbangun daripada tidur. Masukkan telur dalam adunan basah. Okey, ni tanzong tadi ataupun wateru yang dah sejuk. Bolehlah masuk dalam adunan. Masuk adunan basah dan uli sikit-sikit. Kalau tak confident yeast tu masih okey ke tidak, boleh buat cara bancuh ni. Kalau kita confident yeast kita tu okey, tak perlu bancuh dan aktifkan lagi. Terus masuk je dalam dough, kering-kering macam tu je. Cuma kena elak untuk terkena direct dengan garam je. Nanti boleh rosak. Kemudian masukkan butter. Sebenarnya Cik Noh termasuk awal sikit butter ni. Patutnya uli sikit dulu baru masuk butter.
Boleh pindah atas meja dan uli. Ha, tengok, goyang. Goyang pula bahaya goyang macam ni. Kena buang lapik kain ni. Ha, kameraman, turun tarik keluar. Okey, macam ni bagus. Uli sampai doh jadi elastik dan juga tak melekat. Kalau guna tepung roti, memang lagi bagus tau. Sebab high protein dalam tepung roti tu buat bagi lagi banyak gluten tu terhasil bila kita uli. Gluten tu yang akan bagi lembut tekstur roti. Bulatkan. Masuk doh dalam mangkuk. Sebelum tu, grislah minyak sikit. Nanti tak adalah melekat. Dan kemudian tutup dengan kain. Kain bersih, jangan ambil kain batik pakai malam tidur pula. Ataupun boleh guna plastik cling wrap. Rehatkan, biarkan doh naik 2 kali ganda. Ha, okey, ni Cik Nur dah ada doh yang dah siap perap tadi. Dah kembang ni. Keluarkan doh. Dan tekan-tekan biar keluar angin. Kemudian uli sikit-sikit je. Cik Nur nak grease loyang untuk letak doh yang dibulatkan nanti. Ha, kita guna palam legend je guys. Palam kenduri. Berat doh ni semua 628 gram ke 629, lebih kurang lah. Cik Nur pun tak pasti nak buat bulat besar mana, agak kalau 25 biji. Jom kita kira tengok. Simple matematik lah ni. Jadi berat doh sebiji dalam 25 gram. Ni dah boleh buat bulat. Kalau tak nak timbang, susahkan pula nak timbang-timbang kan. Bulatkan aja agak-agak. Bulat kecil, kita sendiri je nak masuk mulut kan. Susun dalam loyang dan biar naik kembang. Cik Nur rehat dalam 15 minit macam tu je. Okey, sekarang dah boleh goreng. Minyak ni dah panas tapi tak terlalu panas lah. Takut kalau panas sangat, nanti perang dekat luar, dalam tu tak masak lah pula. Bila dah perang, boleh alih. Jangan alih banyak kali ya. Takut nanti serap minyak. Kelemahan goreng doh bulat ni lah kan. Ada satu, dua nanti yang degil. Macam ni lah. Bila kita alih, dia flip balik. Memang degil. Boleh angkat dan toskan minyak. Ada juga yang terbuka sikit sebab doh tu tak dapat masuk uli. Tapi biar je lah kan. Nanti kita salut dengan gula. Kita bedakkan dia. Cantik lah. Dan goreng sampai habis. Dah siap goreng, kita bedakkan dia dengan gula. Ha, ni gula halus ataupun caster sugar. Cik Nam suka campur sikit je serbuk kayu manis jenama ni. Memang suka jenama ni. Bau kayu manis dia memang sweet je. Dan satu lagi, sekarang kan tengah viral donat susu. Ha, boleh juga salut dengan susu tepung yang dicampur dengan gula sikit. Kat rumah Cik Nam susu tinggal sikit je. Jadi tak cukup lah nak gaul. Kalau nak salut donat, Cik Nam suka buat macam ni. Tutup dan goncang. Nak guna plastik pun boleh. Janji kena tutup rapat. Kalau tak rapat, memang berterabur lah gula kat lantai. Nanti mau kena peti dengan mak kat dapur. Saiz doh 25 gram yang kita timbang tadi, bagi Cik Nam agak besar lah. Kalau nak buat bulat comel, yang senang masak kat dalam bila kita goreng, boleh timbang anggaran berat 15 gram hingga 20 gram je, okey? Tu saiz yang bagi Cik Nam sesuai lah. Next time, Cik Nam pun nak kecilkan sikit.
Okay, moment of truth. Jom koyak tengok tekstur kat dalam. Memang lembut. Bila panas ni, memang lembut sangat. Nak-nak pula kalau guna tepung roti, Cik Nom rasa lagi dah lembut. Cuma, bagi Cik Nom lah, donat bersih ni tak tahan lama lembut dia tu macam resepi donat yang Cik Nom guna kentang dulu. Yang tu, bila kita biar lama pun memang dia tahan lagi. Okey, sekian dari Cik Nom untuk kali ini. Selamat mencuba dan jumpa lagi pada resepi akan datang. Bye!